Okey, jom try puzzle rush tactic trainer. Kita akan train 5 minit untuk solve puzzle. So dalam masa 5 minit, kita kena solve sebanyak mana puzzle yang boleh. Dan sekiranya kita salah 3 kali, dia akan automatic stop tanpa tunggu masa habis 5 minit. Dan sekiranya kita tak ada salah ataupun tidak tidak ada 3 kesalahan, puzzle akan terus sambung sehingga masa 5 minit. Jadi kita akan tengok berapa banyak puzzle kita boleh solve dalam masa 5 minit. So puzzle makin lama makin susah ya. Dia akan mula dengan daripada yang senang dan semakin lama semakin susah. So jom kita try play. Okay, ni checkmate. Black to move. Checkmate bawah. Ni checkmate bawah. Pyramid. Black to move. Black ke mana ni? Oh, ke sini. Okay. So queen. Okay, ni checkmate. Exchange. Push pawn. Kita masuk dulu. Okay, check. Dapat rook. Okay, ni menampis. Checkmate. Checkmate. Okay, checkmate. Check bearmate. Check tukar, kita masuk dulu. Okay, check lepas tu ada bearing. Okay, saya lambat sikit pakai mouse ni. Check, check. Okay, white to move, white to move. Okay, check sini. Check lagi sekali. Menang rook. Checkmate. Like to move. Okay, macam mana ni? Okay, makan. Lepas tu tinggalkan king dia. Okay, ni discover check, checkmate. Black to move. Okay, back rank kan. Oops, oops, oops. Oh, check. Naik makan. Lepas tu ada... Eh, sekejap, sekejap, sekejap. Ya kot? Ah, salah. Okay. Ni macam mana ni? Okay. Oh, makan ni. Dia makan queen. Kita makan queen. Dia makan rook. Okay, boleh. So, kita menang exchange. Okay, ni back rank ni. Sekejap. Check queen sini. Macam mana nak bereng? Oh, check sini lepas tu. Kena check ke D1. Ya. Yeah. Okay. Check. Makan, makan tak boleh. Knight G5. Okay, saya knight. Oh, okay. Boleh menang. Menang queen. Check. Check. Check, mate. Okay, mana ni? Oh. Okay. So, macam mana ni? Back rank ke mana ni? Tricky kat ni. So, try sini. Salah. Kan? Okay, kita kena jaga key square. Alright. So, macam mana nak menang ni? White to move. Okay. Sub, sub, sub. Makan ni. Okay, makan ni. Pass pawn kita masuk dulu. Okay, black to move. Ah, ini basic. Cara ni. Rook. Okay. Menang rook. Okay, white to move. G5 pun check. Makan check.
Oh, dari sini. Salah. Ah, okey. Tak salah. So, 28 saja. Tak sampai 5 minit. Kita ada 35 saat lagi. Kita berjaya menyelesaikan sebanyak 28 puzzle. Okey. Nice try. Tapi kalau kita nak tengok balik puzzle kita yang salah tadi, kita boleh tengok balik. Okey, klik dekat puzzle yang salah tu. So kita boleh try balik. Okey, yang ini tak ada masalah, cuma kita nak try balik, nak cari balik macam mana kita boleh silap tadi. Mungkin bishop, adakah bishop B2, king H2, king A. Okey, bishop B2, king A2, bishop C1, king A1. Kalau rook A2 naik makan bishop C5. Okey, bishop C5, tapi dia boleh datang balik. Sekejap, eh. Rook akan naik makan. Rook D3. Kalau rook D3, naik D3. Rook A2 naik makan A2. Lepas tu macam nak cemek dia. Okay, kalau bishop B2 check, dia boleh pergi king B4. So, bishop B2 ni idea dia. Bishop B2. Ah, bishop B2 lah. Alamak. Apalah, fikir lama sangat. Okay. So, itu yang pertama kita silap. Okay, yang ini. Ah, yang ini. Takkan rook makan. Okay, kita play problem dulu. Oh, dia pergi situ. Right. So, then. Oh, B4. Trap dia punya bishop. Kita boleh turun bawah balik. Itulah. Sometimes kita ingat mate, tapi sebenarnya bukan mate. Okay. So, the last one yang kita salah tadi. Play the problem. Ah, ini kita boleh makan ni. Lepas tu kita main rook A2 check, rook H7 check mate. Tapi kalau kita makan ni, dia makan ni, kita makan, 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 makan. Oh, king pergi sini, kita kita dapat queen dulu. Ya, sini. Eight, salah. So, macam mana ni? Kita tak boleh tolak G5. Oh, ataupun kita pergi rook E8, lepas tu checkmate kat bawah. Kan, dia bukan boleh buat apa pun. Ha, yes. Okay, so itu cara dia.